Kawan-kawan jangan lupa subscribe saya dan jangan lupa tekan butang loceng untuk video saya seterusnya. Terima kasih. Ni nak buat filter untuk kolam yang kita buat hari tu tak ada penapis, so air kotor. Sekarang nak buat penapis dia pakai kitas semula. Apa yang saya nampak dari botol lah, tong cycle. Wah, so barang-barang yang kita ada, kita ada pipe ni tempat menyambung pipe ni yang kita ada dulu yang bukan kita dah pakai. So tengok mana kita dah pakai balik. Try.
ni filter kita dah siap Ni nanti air kotor sedut masuk dalam ni. Nanti kita beli span penapis duduk dalam ni. Air yang jernih akan turun dekat sini. So air ni dia akan sedut air jernih ya. Sedut dan turun balik semula. Jadi air terjun dia. So air ni akan berkitar semula. Dia akan kitar semula, naik turun, kitar semula. So selamat mencuba. Kawan-kawan, jangan lupa subscribe saya dan jangan lupa tekan butang loceng untuk video saya seterusnya. Terima kasih.